ismatun lahu min al-. Sayyidina Sa'ban radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi, maka bacaannya itu akan menjadi penyelamatnya daripada fitnah Dajjal. Diulangi, Sayyidina Sa'ban radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi, maka bacaannya itu akan menjadi penyelamatnya daripada fitnah Dajjal. An-Nabi Dada radhiyallahu anhu anna an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, man hafiza 10 ayatin min awwal surati Al-Kahf usima min fitnati Dajjal, wa fi riwayatin min akhir Al-Kahf. Rawahu Muslim. Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menghafal 10 ayat daripada permulaan surah Al-Kahfi, maka dia akan terpelihara daripada fitnah Dajjal. Dalam riwayat yang lain disebutkan 10 ayat akhir daripada surah Al-Kahfi. Hadis riwayat Muslim. Diulangi, Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menghafal 10 ayat daripada permulaan surah Al-Kahfi, maka dia akan terpelihara daripada fitnah Dajjal. Dalam riwayat yang lain disebutkan 10 ayat akhir daripada surah Al-Kahfi. Hadis Muslim. Hadis akhir insya-Allah. An Ali radhiyallahu anhu marfu'an, man qara'a surah Al-Kahf يوم الجمعة فهو معصوم إلى ثمانية أيام من كل فتنة وإن خرج الدجال عصم منه. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat akan terpelihara daripada segala fitnah selama 8 hari, yakni sehingga hari Jumaat yang akan datang. Sekiranya dalam tempoh itu Dajjal keluar, maka dia akan terselamat daripadanya juga. Tafsir Ibnu Katsir. Diulangi, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat akan terpelihara daripada segala fitnah selama 8 hari, yakni sehingga hari Jumaat yang akan datang. Sekiranya dalam tempoh itu Dajjal keluar, maka dia akan terselamat daripadanya juga. Tafsir Ibnu Katsir. Insya-Allah kita akan sampaikan insya-Allah.